berhormat Sheikh Jemput Yang Berhormat Mas Kadin. Terima kasih Puan Pengurusi. Di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, saya menyentuh butiran 020100 iaitu pengawal seliaan barang kawalan dan subsidi dan butiran 040600 iaitu program penyeragaman harga Sabah, Sarawak dan Labuan. Dengan mekanisme kawal selia serta inisiatif kerajaan untuk menanggung kos pengangkutan bagi membawa tujuh barangan bersubsidi ataupun barangan kawalan seperti beras, gula, tepung gandum, minyak masak, LPG, petrol, RON95 dan diesel daripada pembekal ke kawasan pedalaman, bagaimanakah pula pihak kementerian dapat memastikan inisiatif ini betul-betul memberi manfaat kepada rakyat kita sendiri dan bukannya warga asing. Sebabnya di kawasan pedalaman terdapat banyak kegiatan pertanian ataupun peladangan yang menggunakan tenaga kerja warga asing di kawasan pedalaman di kawasan Sarawak yang dekat dengan sempadan Indonesia terdapat banyak jalan tikus yang menjadi laluan keluar masuk ke dua-dua belah pihak jadi bagi warga asing yang bekerja di ladang-ladang di pedalaman Sarawak apabila mereka balik ke kampung mereka mereka akan membeli barang-barang di sini untuk dibawa balik malah mereka ada jadual sesama mereka sendiri untuk ambil cuti dan balik secara bergilir-gilir untuk membawa stok bekalan makanan bagi keperluan keluarga mereka di sana tapi dari segi kemanusiaan dengan taraf hidup mereka di sana perkara ini agak rumit untuk dinilai begitu sahaja. Tetapi bila perkara ini tidak dikawal dan dilakukan secara berlebihan, dan akhirnya ada pihak yang mengambil kesempatan dalam kesempitan ini, keperluan serta permintaan yang wujud itu tentunya menjadi satu peluang perniagaan. Maka berlakulah urus niaga yang lebih besar. Perkara ini bukan baru tetapi sudah lama malah sudah dianggap sebagai perkara biasa atau kesalahan yang hanya mampu dilihat atau dibiarkan tanpa tindakan dan tidak hanya berlaku di satu, satu dua tempat. Secara tidak sedar kegiatan ini semakin rancak. Puan Pengurusi, saya sokong dan terima rancangan pihak KPDN dalam usaha mengatasi kos sara hidup di dalam masyarakat kami di Sabah dan Sarawak, lebih-lebih lagi di kawasan pedalaman. Tetapi bagaimanakah pihak Kementerian um, akan memastikan kawal selia serta penyeragaman harga barang ini betul-betul memberi manfaat kepada golongan sasar, iaitu masyarakat kami, terutamanya di luar bandar di Sarawak dan Sabah, yang saya pasti sudah lama menunggu dan amat menghargai usaha ini. Seterusnya butiran 4800 Kempen beli barang buatan Malaysia. Masih lagi berkisar dalam situasi yang berlaku di kawasan pedalaman yang dekat dengan sempadan. Apa yang berlaku di sini adalah seperti win-win situation. Bukan sahaja barang-barang kita yang dibeli dan dibawa ke negara jiran, malah barang-barang mereka juga dibawa masuk ke negara kita. Apa yang ada yang masuk secara sah, ada juga yang masuk secara tidak sah kerana terlalu banyak jalan tikus. Tutup satu, buka satu. Begitulah situasinya yang saya dengar. Tetapi isu yang saya cuba bangkitkan di sini adalah tentang kebanjiran bekalan makanan mentah seperti sayur-sayuran dari dari negara jiran iaitu Kalimantan yang kini mendominasi kebanyakan tamu-tamu ataupun pasar tani di sekitar Kuching. Keseluruhan proses jual beli dan keluar masuk bekalan sayuran ini bukan lagi perkara baru. Apa yang, apa yang membimbangkan adalah kesan kegiatan yang tidak terkawal ini kepada orang kita iaitu warga tempatan khususnya orang-orang kampung kini yang kian dirasai. Punca pendapatan makin terjejas, um, peluang perniagaan mereka dicantas. Orang-orang tengah yang menjalankan urus niaga ini akan terus berurusan dengan pembekal dari negara jiran. Bila van ataupun lori ataupun kenderaan yang membawa, yang membawa bekalan sayur sayuran ini keluar daripada sempadan, orang-orang kita hanya mampu melihat sahaja. Bekalan sayuran ini bukan sahaja untuk pasaran pesara, untuk sekitar kucing, malah dihantar sehingga ke miri. Tentunya semua ini berlaku kerana adanya permintaan yang tinggi dan, tiri, dan kita sendiri tidak mampu tidak mempunyai bekalan cukup untuk memenuhi permintaan ini. Tentunya dari segi keterjaminan makanan, keterjaminan bekalan makanan ini di bawah bidang kuasa Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Tetapi apakah atau bagaimanakah pula peranan KPDN dalam mengatasi masalah ini? Adakah bekalan sayur-sayuran ini akan akan terpaksa dibenarkan masuk tetapi mungkin perlu ada sistem kawalan yang perlu diperkenalkan. Mungkin suatu collection center perlu diwujudkan untuk mengawal kuantiti serta kualiti bekalan sayuran yang masuk. Okey, mungkin perlu diadakan juga sistem penglabelan bagi menunjukkan asal usul hasil tani yang terdapat yang terdapat di pasaran tempatan. Secara tidak langsung pengguna kita pengguna kita sendiri boleh memilih untuk beli produk tempatan ataupun produk luar. Dan melalui sistem label ini juga kita dapat mengawal atau menghentikan kemasukan produk yang tidak menempati piawaian yang ditetapkan bagi menjamin kualiti produk makanan yang dijual di dalam negara kita. Sekian terima kasih. Terima kasih yang berhormat Mas Kading. Saya jemput yang berhormat.